Persatuan Bola Sepak Perak PAFA sedia menerima kedatangan pemain-pemain terbaik lain buat pasukan Perak untuk musim hadapan. Presidennya Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, dengan perancangan itu beliau optimis pasukan negeri dapat merangkul semula piala-piala yang dipertandingkan. Manager, presiden dengan coach yang tahu cerita sebenarnya. Jadi apa perancangan apa sekarang? Perancangan kita steady, A+, kita akan menang semua piala tahun depan. Kita juga ready menerima pemain-pemain hebat. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian persidangan pengarah-pengarah Perhutanan Negeri Semenanjung Malaysia ke-39 dan pelancaran program Perak Oksigen Land Bank malam tadi di Ipoh. Baru-baru ini, bekas pemain tengah Perak Nasir Basharuddin sah meninggalkan skuad The Boss Gaurus itu dan akan beraksi buat pasukan Terengganu pada musim hadapan.